Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv Podcast bersama dengan saya, Richard Angeles, dalam siri pengajian Alkitab kita melalui Kitab Mazmur. Nah, dalam episod kali ini kita akan mengkaji daripada Mazmur bab yang ke-15. Kalau kamu ada Alkitab bersama dengan kamu, saya sarankan kamu buka ke Mazmur bab yang ke-15 sambil kamu mendengar ataupun menonton podcast ini, sambil kamu melihat petikan firman itu sendiri. Dan saya mendoakan supaya Roh Kudus memimpin kamu dan saya pengenalan akan firman Tuhan, pengertian akan firman Tuhan, tetapi lebih penting lagi, melalui firman Tuhan kita mengenali siapakah Tuhan itu. Amin. Nah, seperti biasa saya menggunakan AVB Alkitab versi Borneo sebagai terjemahan utama pengajian kita. Nah, mari kita lihat konteks ataupun latar belakang Mazmur ini. Ianya dimulakan dengan berkata Mazmur Daud. Dan bagi saya, apabila saya membaca, mengkaji Mazmur ini, tidak lain tidak bukan, pemazmur ini ialah Daud. Tetapi sesuatu yang saya ingin perhatikan, iaitu bagaimana saya mau letak kategori Mazmur ini. Sebab kalau saya perhatikan, ianya seperti Mazmur kebijaksanaan. Kerana ada banyak yang dinyatakan oleh pemazmur berkaitan dengan kitab Amsal. Jadi adakah ini Mazmur kebijaksanaan? Ataupun adakah ini Mazmur pengajaran, di mana pemazmur mengajar kita sesuatu, lebih lagi tentang bagaimana untuk tidak goyah di dalam Tuhan, sebagaimana yang dinyatakan dalam ayat yang terakhir, ayat yang kelima. Atau adakah ini Mazmur eulogi, di mana pemazmur memuji ataupun menyanjung seseorang yang datang ke rumah Tuhan. Oleh itu dia menulis Mazmur ini untuk mengingatkan kita bagaimana sikap kita apabila kita datang ke rumah Tuhan. Jadi saya tak berapa pasti adakah ini Mazmur kebijaksanaan ataupun Mazmur pengajaran ataupun eulogi. Saya tak berapa pasti, tapi saya nampak ketiga-tiga hal ini ada dalam Mazmur ini. Tapi saya cuma tak boleh pinpoint apakah satu kategori ataupun dua kategori yang sesuai untuk saya letakkan. Walau bagaimanapun, yang lebih penting ialah apakah kegunaan Mazmur bab yang ke-15 ini. Ada dua kegunaan utama. Pertama ialah Mazmur ini digunakan sebagai liturgi sebelum ataupun untuk masuk ke kemah suci Yahweh. Kemah suci ataupun the tabernacle of God. Dan bagaimana mereka menggunakannya? Mungkin kemungkinan yang pertama ialah imam akan bertanya soalan, iaitu soalan-soalan dalam ayat yang pertama. Ya Tuhan, ya Yahweh, siapakah yang boleh tinggal di kemah sucimu? Siapakah yang boleh duduk di bukit sucimu? Kemudian orang ramai ataupun worshipper ataupun para penyembah akan menjawab dengan membaca ataupun melalui memori mereka menjawab ayat kedua hingga ayat yang kelima. Sama seperti gereja tradisi yang kita ada, contohnya macam Katolik ataupun Anglican, father akan memberi satu kenyataan dan juga para penyembah akan menjawab ataupun memberi kenyataan balik. Adakah begitu cara mereka menggunakannya? Ataupun para penyembah, worshippers akan menyanyi saja Mazmur ini di pintu-pintu gerbang kemah ataupun bait suci sebelum mereka masuk. Nah, walau bagaimanapun mereka menggunakannya, kegunaan yang pertama ialah Mazmur bab yang ke-15 ini sebagai liturgi sebelum masuk ataupun untuk mereka masuk ke kemah suci Yahweh. Dan kegunaan yang kedua ialah sebagai peringatan dan syarat kepada umat Israel sebelum mereka masuk ke kemah suci Yahweh. Begini, untuk mereka masuk ke rumah Tuhan ataupun kemah suci Tuhan, mereka harus diingatkan, mereka harus ingat. Dan apakah syarat-syaratnya orang yang boleh masuk ke rumah Tuhan? Mungkinkah ini digunakan supaya mereka tidak masuk ke rumah Tuhan dengan sembrono, begitu saja? Mereka harus ada consciousness of apa yang mereka harus lakukan sebelum, ataupun apakah sikap mereka sebelum masuk ke kemah suci Yahweh sebagai peringatan ataupun sebagai syarat. Contohnya dalam Mazmur bab yang ke-24 ayat ketiga hingga ayat keempat juga lebih kurang sama, bertanya soalan kemudian dijawab juga, siapakah yang boleh naik ke bukit Yahweh? Siapa yang boleh berdiri di tempat sucinya? Manusia yang bersih tangannya dan murni hatinya, yang tidak mempersembahkan jiwanya kepada berhala
atau sumpah palsu. Jadi mereka yang seperti inilah yang diingatkan, kalau kamu ingin pergi ke rumah Tuhan, kalau kamu ingin naik ke bukit suci, kalau kamu ingin berdiri di tempat suci, kamu harus begini dan begitu, sebagai peringatan dan sebagai syarat. Kegunaan Mazmur bab yang ke-15 ini sangat-sangat penting. Kalau kita reflect juga, kadang-kadang kita pergi ke gereja dengan sikap sembrono juga kadang-kadang, ataupun selalunya kita tak ada consciousness, kita pergi kerana habitual, kerana ini tabiat kita, ini sesuatu yang sudah menjadi rutin bagi kita. Tapi penting untuk kita membaca dan juga mengkaji Mazmur bab yang ke-15 ini supaya kita ada sikap. Bagaimana sikap kita, apa yang kita harus lakukan, ataupun what is our life sepatutnya untuk kita menjadi penyembah Yahweh, penyembah Tuhan. Jadi sangat penting Mazmur bab yang ke-15 ini. Kalau kita lihat dari segi gaya bahasa, sekali lagi kena Mazmur is lyrical poetry. Itu penting. Dalam poetry ada gaya bahasa, ada literary devices, ada banyak yang digunakan. Tapi ini top 3 yang saya dapat dalam Mazmur bab yang ke-15. Yang pertama ialah soalan retorik, sebagaimana yang saya jelaskan tadi. Soalan retorik ialah soalan yang bukan untuk kita jawab, tapi bukan untuk kita mencari maklumat. Bukan pemazmur itu mau tahu apa jawaban kamu. Tidak. Dia tanya soalan supaya dia menjawab soalan itu sendiri untuk dia menyampaikan maksud tertentu. Itu kita boleh lihat daripada ayat pertama hingga ayat kedua. Contohnya kita beritahu dengan kanak-kanak, kita katakan, kamu mau jatuh kamu nanti, kamu mau sakit lagi? Memang jawapan dia tidaklah, tapi itu soalan retorik. Mari kita lihat yang kedua, iaitu paralelisme. Ini sangat-sangat sering kali digunakan, di mana idea diulang dengan maksud yang sama tetapi dengan lebih mendalam lagi. Contohnya ayat yang kedua dikatakan, orang yang hidup tulus dan mengamalkan kebenaran. Di situ kita boleh perhatikan sebenarnya ini ulangan. Orang yang hidup tulus pasti akan mengamalkan kebenaran. Orang yang mengamalkan kebenaran pasti hidup tulus. Dan oleh itu kita perhatikan ianya diulang kepada kita dengan membawa kepada emphasize lebih lagi, lebih mendalam lagi untuk kita perhatikan. Itu paralelisme. Dan yang ketiga, inclusio, iaitu bookend ataupun penutup buku, di mana gaya bahasa ini ianya seperti kerangka sastra, di mana ada permulaan, ada pengakhirannya, ada soalan dan ianya dijawab dengan akhir sekali dikatakan orang beginilah, orang yang melakukan semua inilah tidak akan goyah. So it is ada beginning dan juga ending yang sangat-sangat menarik, sangat-sangat sweet yang kalau kita boleh perhatikan. Jadi ada banyak lagi gaya bahasa yang lain, tapi ini yang 3, yang top 3 yang saya perhatikan. Soalan retorik, paralelisme dan juga inclusio. Dan saya bagikan Mazmur ini kepada 3 bahagian. Pertama, persoalan, ayat yang pertama. Kedua, kita melihat dari segi karakter, ayat kedua hingga ayat kelima. Dan juga kita melihat, akhir sekali kita melihat janji daripada ayat yang kelima. Persoalan, karakter dan janji. Nah, mari saya bacakan dahulu Mazmur bab yang ke-15 sekali lagi melalui AVB Alkitab versi Borneo. Mazmur bab yang ke-15. Mazmur Daud. Ya Yahweh, siapakah yang boleh tinggal di kemah sucimu? Siapakah yang boleh duduk di bukit sucimu? Orang yang hidup tulus dan mengamalkan kebenaran serta berkata benar dalam hatinya. Orang yang lidahnya tidak memfitnah, yang tidak berbuat jahat kepada orang lain, juga tidak mencela temannya. Orang yang membenci mereka yang berkelakuan keji dan menghormati mereka yang takut akan Yahweh. Orang yang tidak berganjak daripada sumpahnya meski memudaratkan dirinya. Orang yang tidak mengambil bunga daripada pinjaman wangnya dan tidak makan suap untuk menghukum mereka yang tidak bersalah. Orang yang melakukan semua ini tidak akan goyah. Ini firman Tuhan.
Nah, mari kita lihat bahagian yang pertama, iaitu persoalan pemazmur ini. Sangat menarik. Dia tanya, "Ya Yahweh, siapakah yang boleh tinggal di kemah sucimu? Siapa yang boleh duduk di bukit sucimu?" Dan ini kalau saya bandingkan dengan Mazmur bab yang ke-24 tadi, ayat ketiga, "Siapa yang boleh naik ke bukit Tuhan, Yahweh? Siapa yang boleh berdiri di tempat sucinya?" Nah, apabila saya perhatikan tentang persoalan ini, malah persoalan ini saja, saya boleh melihat beberapa pemerhatian assumption oleh pemazmur melalui soalan ini. Pemerhatian pertama, pemazmur melihat kedaulatan Tuhan. He see the sovereignty of Yahweh. Di mana pemazmur melihat Tuhan Yahweh yang meletakkan syarat ataupun hukum. Dia tanya, "Ya Tuhan, siapakah boleh buat begini? Siapakah yang boleh buat begitu?" Dia tanya kepada Tuhan, bukan manusia, bukan pemazmur yang membuat syarat ataupun membuat hukum siapa yang boleh buat begini, siapa yang boleh buat begitu, tetapi sesiapa yang ingin datang ke hadirat Tuhan, ke kemah sucinya, ke bait sucinya, ke bukit sucinya, ke tempat sucinya, orang itu harus melihat hukum Tuhan. Bermaksud Tuhanlah yang meletakkan syarat ataupun hukum sebelum orang itu boleh masuk. Jadi di sini saya perhatikan pemazmur melihat the sovereignty of Yahweh, dia melihat kedaulatan Tuhan. Yang kedua yang saya perhatikan, dia melihat kepribadian Tuhan. Di mana pemazmur mengaitkan Yahweh dengan kesucian ataupun kekudusan. Kalau kamu perhatikan tentang kemah, dia katakan kemah sucimu. Ataupun ianya juga boleh merujuk, walaupun tabernacle itu lebih tepat lagi, sebab kalau inilah mazmur yang ditulis oleh Daud, saya begitu yakin, jadi ianya merujuk kepada the tabernacle, iaitu kemah suci Tuhan. Tapi ianya juga boleh diaplikasikan kepada bait suci, sebab sometimes kalau kamu baca dalam dua raja-raja dikatakan pada masa itu ada kemah suci saja, tapi ianya masih juga digelar sebagai bait suci. Okey. Tentang kemah suci ataupun bait suci, itu dikaitkan dengan kesucian, dikaitkan dengan kekudusan Tuhan, bukit suci, iaitu Zion ataupun Yerusalem. Dan dua hal ini tentang kediaman Tuhan, tempat tinggal, tempat ataupun lokasi, itu dikaitkan dengan hadirat Yahweh, Tuhan Allah di antara umatnya. Dan di mana ada Tuhan, di mana ada Yahweh, di situ harus ada kekudusan. Bukan kemah itu yang suci. Kemah itu menjadi suci kerana Tuhan ada di sana. Hadiratnya ada di sana. Bukit suci ataupun Yerusalem itu bukan bukit itu yang suci. Tuhan yang menjadikan tempat itu suci. Kalau kamu masih ingat lagi apabila Tuhan memanggil Nabi Musa, sebelum dia memanggil Nabi Musa, dikatakan Musa melihat satu pokok terbakar, tetapi daunnya tidak terbakar, pokok itu tidak terbakar. Dan apabila dia menghampiri, ada suara mengatakan, "Musa, engkau berada di tempat yang suci, tanggalkan tali kasutmu." Tanggalkan tali kasutmu kerana tempat itu holy. That place kudus, penuh dengan kesucian. Nah, adakah tempat itu suci? Tidak. Tempat itu menjadi suci kerana ada Tuhan. Begitu juga kan kalau kita fikirkan tentang Yesus. Di mana ada Yesus, di situ ada kesucian, di situ ada kekudusan. Nah, kembali balik kepada mindset of the Old Testament. Jadi pemazmur melihat kepribadian Tuhan dan dia mengaitkan Yahweh dengan kesucian dan juga kekudusan. Sangat-sangat penting. Apa yang menjadikan bait suci itu suci kerana Tuhan ada di sana. Sekarang I believe yang Tuhan tidak berada di bait suci. Bait suci tidak ada buat masa sekarang. Ataupun bait suci ada, tapi I don't see the glory of God because God is not there yet. Jadi apa yang menjadikannya suci ialah apabila Tuhan ada, di situ ada kekudusan. You see the mindset of pemazmur that the holiness is connected dengan siapakah Tuhan itu. Kadang-kadang kita connect Tuhan dengan ayat Tuhan itu kasih, which is true. Dalam satu Yohanes menerangkan kepada kita, surat 1 Yohanes menerangkan kepada kita that God is love, Tuhan itu kasih. Tapi berapa kerap juga kita mengaitkan Tuhan itu holy, Tuhan itu kudus. Tapi pemazmur mengaitkan
kepribadian Tuhan dengan kesucian ataupun kekudusan. Dan yang ketiga yang saya perhatikan iaitu pemazmur melihat karakter. Pemazmur sedar betapa pentingnya kehidupan dan perbuatan penyembah yang mahu datang kepada Tuhan. Dia tanya, siapakah yang boleh tinggal di kemah sucimu? Siapa yang boleh duduk di bukit sucimu? Dan jawapan dia ialah orang yang hidup berintegriti, orang yang hidup konsisten dengan Tuhan. Mereka yang ingin tinggal, yang ingin duduk, yang ingin naik, yang ingin berdiri di hadirat Tuhan harus hidup konsisten dan berintegriti. Karakter kita sangat-sangat penting. Karakter Tuhan memang sangat penting. Karakter kita yang datang kepadanya juga sangat-sangat penting. Kita we become who we worship. Kita menjadi siapa yang kita sembah. Kalau kita menyembah Yahweh, kita sepatutnya menjadi lebih kudus lagi. Kekudusan itu harus ada. We must come to Him with fear and trembling, with holiness. Sesiapa yang tidak ada holiness cannot come to Yahweh. Dan itu saya akan ajak kita lagi nanti dalam kesimpulan di mana macam mana kita boleh beroleh holiness. Kalau tidak ada orang yang boleh datang kepada Tuhan, dosa tidak boleh membawa kita datang kepada Tuhan. Hanya holiness saja yang membolehkan kita datang kepadanya. Jadi bagaimana itu saya akan nyatakan tadi. Walaupun kita melihat melalui soalan pemazmur ini sahaja, ada 3 pemerhatian yang saya dapat. Pemazmur melihat kedaulatan Tuhan. Dia melihat hanya Yahweh saja yang boleh meletakkan syarat ataupun hukum. Siapa yang mau tinggal, siapa mau masuk ke Bukit Suci, siapa yang mau masuk ke kemah Tuhan, orang itu harus ikut syarat yang Tuhan berikan. Bukan kita sendiri yang memberi syarat, bukan manusia yang memberi syarat, Yahweh yang memberi syarat. This is about the sovereignty of our God. Dan kedua, pemazmur melihat kepribadian Tuhan. Dia mengaitkan Yahweh dengan kesucian dan kekudusan. Dan yang ketiga, karakter sangat penting. Karakter Tuhan dan karakter kita yang datang kepadanya. Betapa pentingnya kehidupan dan perbuatan penyembah yang mahu datang kepada Tuhan. Matters, our integrity matters, our life consistency sangat-sangat penting. Jadi itu persoalan yang ditanyakan oleh pemazmur yang saya juga boleh perhatikan kebenaran melalui soalan itu. Mari kita lihat karakter. Saya ingin fokus kepada karakter kita yang ingin datang ke hadirat Tuhan. Bagi saya melalui ayat ini ada 3 hal utama yang boleh membina karakter kita. Tapi sebelum saya huraikannya, ingin saya membuat pengakuan ataupun saya tahu, just mau beritahu kamu yang saya sedar bahawa Alkitab tidak pernah membezakan orang yang hidup tulus dengan perbuatan dan juga percakapannya. Itu memang tidak boleh dipisahkan. Kamu tak boleh cakap yang orang ini bercakap benar, lepas tu orang itu tidak hidup benar. Tidak. Sesiapa yang hidup benar akan bercakap benar, akan berbuat hal yang benar. Ketiga-tiga hal ini tidak boleh dipisahkan sepatutnya. Tetapi sebagai penghuraian untuk kita, apabila saya mematikan petikan firman ini, saya pecahkannya juga kepada 3 hal, tapi you must keep in mind, ini karakter cannot be dibahagi-bahagikan. Okay? Karakter tidak boleh di-separated. It must be come together. Tapi sebagai penjelasan, saya akan bahagikannya juga kepada 3 hal. Yang pertama, iaitu untuk kita datang kepada Tuhan, untuk membina karakter, kita harus ada hidup tulus ataupun hidup benar di hadapan Tuhan. Dalam bahasa Inggeris is blamelessness. Nah, ini tidak bermaksud kita tidak ada dosa, ataupun kita tidak berdosa. Blamelessness is not sinlessness. Tetapi blamelessness, hidup tulus, hidup benar, ialah hidup yang sesuai menurut firman Tuhan. Sesuai menurut firman Yahweh. Kita ingin hidup menurut firman-Nya. Orang yang mengasihi hukum Tuhan. Orang yang takut kepadanya. Sekali lagi, it is not sinlessness, but it is blamelessness. Bukan bermaksud orang itu tidak berdosa, hanya Tuhan Yesus saja is a sinless person. Semua kita manusia, kita is not sinless. Kita sinful ataupun we are sinning, but we can be blameless. Kita boleh hidup benar, kita boleh hidup tulus, dan itu melalui kasih kurnia Tuhan, dan ianya ditunjukkan melalui kita ingin hidup menurut firman Tuhan. Kita mengasihi the law of the Lord. Itu yang kita belajar dalam Mazmur bab yang pertama kan. Dan mereka yang takut akan adalah the fear of the Lord, ialah orang yang hidup benar. Not sinlessness but blamelessness. Sebagai contoh Ayub, kamu tahu kan Ayub pun is not a perfect man, tetapi Ayub dipanggil sebagai seseorang yang hidup benar ataupun tulus.
Ayub bab yang pertama ayat pertama mengatakan, ada seorang lelaki yang bernama Ayub di tanah Uz. Dia tidak bercela, blamelessness, juga tulus dan takut kepada Allah serta menjauhi kejahatan. Nah, kalau saya bawa kita kepada even in the New Testament, Perjanjian Baru, dalam Lukas bab yang pertama menyatakan tentang Zakaria dan Elizabeth. Lukas bab yang pertama ayat ke-6 dikatakan kedua-duanya orang yang benar di hadapan Allah, orang benar di hadapan Allah dan mengikut segala perintah serta ketetapan Tuhan dengan sepenuhnya. Nah, kita tahu it's not that they 100% tidak pernah melanggar firman Tuhan, tapi we know overall secara generally mereka mengikuti firman Tuhan, mengasihi hukum Tuhan, takut akan Tuhan. They live a blameless life di mata Tuhan. Noah, Nabi Nuh dan sebagainya. So, untuk kita memilih karakter ataupun orang yang ada karakter akan hidup tulus ataupun hidup benar, blamelessness. Dan yang kedua, oleh itu, kalau kita lihat dalam ayat petikan ini dikatakan ayat yang keempat, oleh itu mereka membenci orang yang berkelakuan keji dan menghormati mereka yang takut akan Tuhan. You see, orang yang hidup benar akan membenci ketidakbenaran, akan membenci kepalsuan. You see, if you love truth, you will hate lie. Or if you love Jesus, love God, you will hate what is not good ataupun bertentangan dengan Tuhan. You will hate, for example, walaupun ini bukan bertentangan yang setara, kamu akan membenci iblis. You see, kalau kamu membenci orang yang melakukan kejahatan, kamu akan menghormati orang yang takut akan Yahweh. So itu orang yang hidup benar. You will love God, you hate sin. Itu orang yang hidup benar ataupun blamelessness. Yang kedua, iaitu mereka mengamalkan kebenaran. They do what is right. They don't just live righteously, they do what is right. Mereka mengamalkan kebenaran. Mereka yang hidup benar akan melakukan kebenaran, confirm, sebab iman dan perbuatan itu tidak boleh dipisahkan. You see, mereka do what is right dengan, contohnya dalam petikan ini, mereka tidak mengambil bunga daripada pinjaman wang dan mereka tidak makan suap untuk menghukum mereka yang tidak bersalah. Itu kelakuan benar yang mereka tunjukkan. Walaupun it is both negatif dekat sini, banyak lagi benda lain yang positif. Mereka hidup tidak mengambil wang. Itu juga kita boleh positifkannya sebagai orang yang berintegriti. Orang yang tidak makan suap, itu juga kita boleh katakan orang yang berintegriti ataupun orang yang jujur dalam melakukan pekerjaan ataupun dalam kehidupan dia. So, mereka mengamalkan kebenaran. Dan yang ketiga, mereka berkata benar. They speak the truth. Orang yang hidup benar akan melakukan kebenaran. Maksudnya hati mereka benar, mereka akan berkata benar. You see, orang yang hidup benar, mengamalkan kebenaran, pasti akan berkata benar. Dan ketiga-tiga ini memang tak boleh dipisahkanlah sebagaimana saya katakan daripada awal tadi. Sebagaimana Yesus pernah berkata dalam Lukas bab yang ke-6 ayat ke-45, apabila Yesus mengaitkan hati dengan kata-kata, Yesus katakan orang baik membuahkan hal-hal yang baik. Orang baik membuahkan hal-hal yang baik daripada khazanah simpanannya kerana hatinya penuh kebaikan. Orang yang jahat membuahkan hal-hal yang jahat kerana hatinya penuh kejahatan. Yang diluahkan mulutnya meluap daripada hatinya. You see, mereka berkata benar. Sebab itu kalau kamu perhatikan, mereka tidak memfitnah. Mereka tidak mencela temannya ataupun mereka tidak mencela tetangganya, jiran-jirannya, dan mereka tidak berganjak daripada sumpahnya meski memudaratkan dirinya. Jadi orang yang berkata benar akan, kalau mereka bersumpah ataupun kalau mereka berjanji, walaupun janji itu akan disadvantage kepada mereka, mereka tetap melakukannya sebab they speaking the truth. They tidak berganjak daripada sumpah mereka.
Mereka tidak memfitnah because they're telling the truth. Mereka tidak mencela teman ataupun jiran tetangganya kerana dia berkata benar. So ini 3 karakter yang saya perhatikan. Sekali lagi, cannot be separate. Tapi kalau kita mau separatekannya juga, membina karakter. Pertama, hidup benar, blamelessness. Kedua, mengamalkan kebenaran, do what is right. Dan ketiga, berkata benar, speak the truth. Sebab itu kalau kita pergi balik kepada ayat yang kedua, siapakah yang boleh duduk di bukit sucimu? Orang yang hidup tulus, hidup benar, yang mengamalkan kebenaran, melakukan kebenaran, serta berkata benar dalam hatinya. Live truth, do what is right, speak the truth. Blamelessness, do what is right, speak the truth. You can see the connection between all this. So, ini membina karakter kita inside and out. Nah, mari kita lihat yang terakhir. Ini janji dia, yaitu orang yang melakukan semua ini tidak akan goyah dalam FVB. Dalam terjemahan baru Indonesia mengatakan, sesiapa yang berlaku demikian tidak akan goyah selama-lamanya. Itu ada durasi sudah. Selama-lamanya dia tidak akan goyah. Ataupun dalam terjemahan bahasa Malaysia, orang yang melakukan segala ini itu sentiasa tenteram. Jadi dia menyamakan tidak goyah dengan ketenteraman. Jadi di sini kita melihat janji. Nah, syarat dia sangat penting. Orang yang melakukan semua ini. Semua ini apa? Orang yang dalam ayat kedua hingga ayat kelima inilah. Orang yang hidup benar, hidup tulus, mengamalkan kebenaran, berkata benar, orang yang lidahnya tidak memfitnah, orang yang tidak berbuat jahat, orang yang tidak mencela temannya, orang yang membenci orang yang melakukan keji, orang yang takut akan Tuhan, orang yang tidak berganjak daripada sumpahnya, orang yang tidak mengambil bunga, orang yang tidak makan suap, orang semua itu yang secara menyeluruh, bukan 90%, bukan 70%, semua itu, orang yang melakukan semua itu, bukan sebahagian, tapi bukan kebanyakan, tapi semua orang yang melakukan ini tidak akan goyah. Sekali lagi, kamu tak boleh membagi-bagikan. Kamu tak boleh cakap, oh saya hidup benar, tapi kamu bercakap bohong. Kalau kamu cakap, oh saya bercakap benar, tapi kamu tidak melakukan kebenaran, itu pun tidak betul, tidak cun. Semua orang yang melakukan semua ini, mereka inilah yang tidak akan goyah. Sebab itu janji Tuhan, mereka tidak akan goyah ataupun sentiasa tenteram, iaitu memberi gambaran bahawa kehidupan mereka akan stabil. Mereka akan walau apapun terjadi, they will stand firm. Dan ini seperti gambaran yang Yesus katakan Matius bab yang ke-7 ayat ke-24 hingga ayat ke-25, sesiapa yang mendengar dan menurut kata-kataku, maksudnya mendengar itu come into their heart, come into their mind, melakukan, do it. Kata-kataku ini ibarat orang yang bijak membina rumah di atas batu. Hujan mencurah, banjir melimpah dan angin kencang melanda, tetapi rumah itu tidak runtuh kerana berasaskan batu. You see, ianya memberi gambaran stability. Jadi orang yang melakukan semua ini tidak akan goyah. Itu janji. Kalau kamu goyah, maksudnya kamu tidak melakukan semuanya. Tapi orang yang tidak goyah ialah orang yang melakukan semuanya. Orang yang stabil. They have a stable life. Stable tidak bermaksud orang itu perfect. Sebagaimana saya katakan tadi, blamelessness is not perfection. It's about people yang takut akan Tuhan, yang mencari Tuhan, orang yang mengingatkan akan Tuhan, menyembah Tuhan dan sebagainya. These are the people who are stable. Dan ada 2 gambaran come to my mind orang yang tidak goyah. Pertama, Mazmur bab yang ke-61 ayat ke-3 hingga ayat ke-4, kerana engkaulah tempat orang bernaung, menara perkasa yang melindungiku daripada musuh, aku akan tinggal di kemah sucimu. Sekali lagi, tinggal di kemah sucimu selama-lamanya, aku akan berlindung di bawah naungan sayapmu. Jadi orang yang tidak goyah itu memberi gambaran stability. Ada lagi gambaran iaitu orang yang berlindung di bawah naungan sayap Yahweh, sayap Tuhan. Satu lagi gambaran yang I want to bring kepada kita, Mazmur bab yang pertama ayat yang ketiga. Ingat lagi, inilah gambaran orang benar. Orang benar seperti pohon yang ditanam di tepi perairan, yang menghasilkan buahnya pada musimnya dan daunnya tidak layu. Apa saja yang dilakukannya berjaya. Dan ini memberi satu lagi gambaran orang yang tidak goyah, iaitu seperti pohon yang ditanam di tepi perairan, sentiasa berbuah, tidak akan layu. Wow, that is the picture of orang yang tidak akan
goyah. Nah, sebelum kita pergi kepada conclusion, let me remind kita sekali lagi, melalui persoalan pemazmur ini, soalan ayat yang pertama, saya melihat bahawa pemazmur ini melihat kedaulatan Yahweh. Pemazmur melihat Yahweh yang meletakkan syarat ataupun hukum. That is true in many things. Sama juga dengan keselamatan kita. Kamu tak boleh cakap, oh saya diselamatkan kerana perbuatan baik saya. Tapi Tuhan yang meletakkan syarat. Tuhan yang meletakkan hukum. Bukan melalui perbuatan baik, tapi melalui kasih kurnia, melalui iman kepada Tuhan. Nah, jadi di sini kita perhatikan kedaulatan Tuhan itu penting. Pemazmur melihat Yahweh yang meletakkan syarat ataupun hukum. Kedua, pemazmur melihat kepribadian Yahweh. Pemazmur mengaitkan Tuhan dengan kesucian ataupun kekudusan. Di mana ada Yahweh, di situ ada kekudusan. Dan ketiga, karakter Tuhan dan karakter kita sangat-sangat penting. Pemazmur sedar betapa pentingnya kehidupan dan perbuatan penyembah yang mahu datang kepada Tuhan, yang mahu datang kepada Yahweh. Kamu mau datang ke hadirat Tuhan, you need to have this character. Konsistensi, ada integrity. Kalau kamu ingin tinggal, duduk ataupun naik ataupun berdiri di hadirat Yahweh. Dan kita melihat karakter dibina melalui 3 hal. Pertama, kita harus hidup tulus, hidup benar, bukan perfect tetapi blameless, iaitu orang yang menurut firman Tuhan, mengasihi hukum Tuhan, takut kepada Tuhan, dan kedua, mengamalkan kebenaran, dan yang ketiga, berkata benar. Live righteously, do righteousness, or live righteously, be righteous, live righteously, and say what is right. You see, blamelessness, do what is right, speaking the truth. Dan kalau kita melakukan semuanya, maka kita tidak akan goyah. Dan ini janji Tuhan. Gambarannya ialah seperti stability, seperti membina rumah di atas batu. Gambaran yang kedua, seperti kita di bawah naungan sayap Yahweh. Dan gambaran ketiga, seperti pohon yang ditanam di tepi perairan. That is stability bagi mereka yang melakukan semua ini. Ini janji Tuhan. Amin. Nah, sebagaimana saya katakan tadi, kesimpulannya untuk kita pada masa sekarang, kita yang hidup dalam perjanjian baru, so what? Melalui apa yang kita belajar, yaitu ini, kita beroleh kebenaran daripada Tuhan Allah hanya melalui iman kepada Yesus Mesias. Ingat lagi saya katakan kita harus hidup benar, tetapi sejauh manapun kamu melakukannya, kita will always fall short of the glory of God. Sebagaimana Paulus katakan, Rasul Paulus katakan dalam Roma bab yang ketiga, we always fall short. Kita akan jatuh daripada, kita akan tidak akan macam mana cakap, we will always fall short of the glory of God. Kita tidak akan, walau bagaimanapun kamu melakukan perbuatan baik pun dengan kekuatan sendiri, you will never achieve that holiness ataupun the righteousness yang Tuhan mahukan. Oleh itu, sebab Tuhan yang memberi syarat, tadi kan, it is Tuhan yang memberi syarat dan memberi hukum, dan dalam perjanjian baru ianya dijelaskan kepada kita dengan lebih lagi, dengan lebih mudah lagi melalui Yesus Kristus, bahawa kita boleh beroleh kebenaran melalui iman kepada Yesus Mesias. You see, dalam perjanjian baru, kita dipanggil untuk hidup benar, betul. Tapi bukan melalui kekuatan ataupun usaha kita sendiri, bukan melalui hukum, bukan melalui law, tapi melainkan iman kepada Yesus Kristus. Ataupun kalau kamu mau cakap melalui perbuatan, bukan perbuatan kita, perbuatan Yesus. Melalui the grace yang Tuhan telah berikan kepada kita melalui Yesus Kristus. Sebagaimana yang dinyatakan dalam Filipi bab yang ketiga ayat yang ke-9, bukan dengan pembenaran sendiri yang datang daripada Taurat, melainkan datang melalui iman kepada Mesias, pembenaran daripada Allah melalui iman. You see, kita harus hidup benar, betul? Tetapi in order for you to achieve a standard yang Tuhan mahukan, itu tidak lain tidak bukan hanya melalui iman kepada Yesus Mesias, barulah pembenaran Allah itu dapat diberikan kepada kita, maka kita boleh dikatakan bukan kerana perfection kita, tapi kerana the perfect mediator yaitu Yesus Kristus, bukan kerana kebaikan kita, tapi kerana iman di dalam Yesus Kristus. Kita hidup benar. Kita dipanggil orang benar kerana the grace of God. You see, jadi pembenaran yang Tuhan minta, yang achieve dia punya standard, piawai yang Tuhan letakkan, sebab dia yang
membuat keputusan kan. Kita boleh mendapat pembenaran itu bukan melalui kekuatan kita sendiri, tapi melalui pembenaran daripada Tuhan Allah melalui iman kepada Yesus Mesias. Syukur kepada Tuhan. I really give thanks to God so that I can be called, walaupun not perfect, blameless ataupun righteous karena Yesus Kristus. Therefore, I can live righteously, I can speak righteously because of the grace of God. Dan yang kedua, marilah kita melangkah menurut Roh Kudus dan dipimpin olehnya. Kita ada more advantage dalam perjanjian baru, yaitu kita ada Roh Kudus yang boleh membimbing kita dalam kehidupan kita. Orang dalam perjanjian lama harus diberi hukum, kerana hukum diberikan kepada orang yang akan melanggarnya. Dan salah satu hukum, jangan mengambil bunga daripada pinjaman wang. Itu tidak sepatutnya dilakukan oleh orang Yahudi, sesama orang Yahudi. Itu memang syarat ataupun hukum yang Tuhan telah berikan. Tapi kena letak juga dekat sana, sebab manusia akan melanggar hukum, dan ada hukum menunjukkan kita bersalah, menunjukkan kita berdosa. Tapi dalam perjanjian baru, di dalam Yesus Kristus, sekali lagi kita diberi Roh Kudus, dan kalau kita melangkah menurut Roh Kudus dan dipimpin olehnya, kita boleh hidup benar, kita boleh melakukan hal yang benar, boleh bercakap benar, karena Dia yang berkuasa dalam kehidupan kita. Lebih lagi daripada senarai yang kita sudah bacakan tadi, Roh Kudus akan membuahkan di dalam kita buah kebenaran, right? The fruit of righteousness. Apa? Kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, lemah lembut, dan penguasaan diri. Wow, semua itu kamu boleh perhatikan dalam Galatia bab yang kelima, ayat ke-22 hingga ayat ke-23. Oleh itu kita boleh hidup benar, boleh bercakap benar. Jika kita dipimpin oleh Roh Kudus, kita tidaklah di bawah hukum, kata dalam Galatia bab yang kelima ayat ke-18, dan kita tidak akan goyah ataupun kita akan stabil di dalam Tuhan. Marilah kita dipimpin oleh Roh Kudus supaya hidup kita yang benar ini yang kita beroleh melalui iman dalam Yesus Kristus, ianya akan membuahkan buah kebenaran melalui kehidupan kita, melalui percakapan kita, melalui perbuatan kita. Amen. Haleluya. That's why Mazmur bab yang ke-15 masih lagi sangat-sangat important. Sebelum kita datang ke hadiratnya, baca Mazmur bab yang ke-15. Tapi kita tahu we cannot achieve this. Let us come to Jesus Christ melalui iman kepadanya dan dipimpin oleh Roh Kudus. Dengan itu, we strive not because we can achieve it, we strive because Tuhan Yesus yang membolehkan kita untuk melakukannya. So we want to come with all this attitude, tetapi kita tahu yang membolehkan kita ialah Tuhan Yahweh saja melalui iman kepada Yesus Kristus dan juga menurut Roh Kudus apabila kita melangkah dan dipimpin olehnya. Wow, it's very beautiful Mazmur bab yang ke-15 ini. Oke, sehingga kita berjumpa lagi dalam episod yang akan datang. Subscribe kalau kamu belum lagi. Please like, follow, subscribe, komen, kongsikan sekurang-kurangnya kalau episod ini memberkati kamu. Sekurang-kurangnya kongsikan kepada satu orang, maybe just one person. If you can share more, I really thankful. Semoga Tuhan memberkati kamu. Kalau tidak, just satu orang saja supaya orang ramai lagi yang boleh tahu kewujudan podcast ini. Saya berjumpa lagi dalam episod yang akan datang. Bye-bye.